Pernahkah kita menyerah kedaulatan hak Sabah dan Sarawak dalam MA63? Setahu saya, kita tidak pernah menyerah kedaulatan hak Sabah dan Sarawak dalam perjanjian 1963. Saudara-saudari yang saya hormati, kita bukan bercakap tentang politik semata-mata. Tetapi tentang kedaulatan yang tergadai perlahan-lahan tanpa kita sedari. Ramai antara kita lupa bahawa Sabah dan Sarawak bukan negeri jajahan yang diserahkan kepada persekutuan. Sebaliknya, kita adalah dua entiti berdaulat yang bersetuju membentuk Malaysia melalui satu perjanjian antarabangsa. Malaysia Agreement 1963. Mengapa isu ini penting sekarang? Kerana selepas 60 tahun, banyak janji NN63 masih belum ditunaikan. Hak hasil minyak, pendidikan, cukai dan kuasa immigration semuanya menjadi pertikaian. Kita lihat bagaimana Sabah masih bergelut dengan kemiskinan tertinggi di Malaysia. Ya, dan Sarawak masih menuntut semula hasil minyak dan gas yang diambil tanpa rundingan adil. Isu ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan bukan less nostalgia sejarah. Ini adalah isu masa depan anak bangsa dan negeri kita jika kita tidak menegaskan kedudukan kita sekarang generasi akan datang mewarisi negeri tanpa kuasa rakyat tanpa hak jadi apakah maksud sebenarnya Sabah dan Sarawak sebagai negara berdaulat sebelum 1963 cuba kita memberi sedikit penjelasan ya mari kita memberi penjelasan supaya tuan-tuan dan puan-puan mengetahui eh, uh, secara mendalam sebelum 16 uh, September 1963 Sabah itu dikenali waktu itu North Borneo dan seram mempunyai kerajaan sendiri bendera sendiri pentadbiran sendiri di, belah, di bawah British Crown, Crown ini. waktu itu kita masih menjadi uh, sebuah negara uh, yang di bawah uh, pemerintahan koloni ya. Yeah. Ya, yeah, mereka bukan negara bebas sepenuhnya tetapi dalam undang-undang antarabangsa status mereka ialah entiti berdaulat yang berpisah dari tanah Melayu ketika itu. Ya, yeah, itu kita tak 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 sama dengan tanah Melayu ya. Yeah. Sebab so, itulah perlu ada perjanjian Malaysia 1963. Bukan sekadar uh, keputusan Parlimen British kalau Sabah dan Sarawak itu sekadar negeri bawah tanah Melayu maka Sabah dan Sarawak tidak memerlukan MA63 ya atau, atau yang dikenali sebagai perjanjian Malaysia 1963 jadi penan jadi MA63 ini menjadi ketiga-tiga pihak Sekutuan Tanah Melayu, semua negeri digabung membentuk Sekutuan Tanah Melayu Merdeka Ogos 1957 Sabah dan Sarawak masing-masing bersetuju membentuk gagasan baru sebagai entiti berasingan untuk membentuk Persekutuan Malaysia yang baru kena jelas eh? tuan-tuan dan perempuan jadi eh, kita tanya lagi kenapa sekarang tidak boleh bawa ke Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun ICJ sebab ICJ hanya menerima aduan antara negara berdaulat Masalahnya selepas 1963 Sabah dan Sarawak dimasukkan sebagai negeri dalam Persekutuan Malaysia Selepas itu Dia dikeluarkan daripada senarai negeri Dan menjadi satu wilayah dalam Persekutuan Malaysia Secara teknikal Kita bukan lagi negara berdaulat untuk memungkakan kes sejarah secara langsung status negeri Sabah dan Sarawak eh, sudah dipindah menjadi wilayah. Kita tak boleh. Tapi kita masih di bawah payung-payung Persekutuan Malaysia. Itulah paradoksnya. Sebelum 1963, kita berdaulat. Selepas 1963, kita menyertai membentuk Malaysia dengan syarat hak dan autonomi dikekalkan. Namun hari ini hak-hak itu banyak dilunturkan. Untuk pergi ke ICJ, Mahkamah Antarabangsa, kita perlu kerajaan persekutuan sendiri yang menyokong. Tetapi masalahnya usul sumpama ini pasti akan kalah di Dewan Rakyat kerana jumlah ahli parlimen Sabah dan Sarawak hanya sekitar 25% daripada keseluruhan kursi dalam Dewan Rakyat itu sendiri. Kalau kalah di Dewan, misal, misal adakah perjuangan ini sia-sia? Tidak. Kalah dalam undi tidak bermakna kalah dalam prinsip. Setiap usul yang dimentangkan akan merekodkan fakta sejarah. Setiap kenyataan dalam handset akan kekal menjadi dokumen rujukan antarabangsa. Apabila kita membawa isu ini, walaupun tahu kalah, kita sedang menghantar isyarat kepada dunia bahawa Sabah dan Sarawak tidak pernah menyerahkan kedaulatan tanpa syarat. Ya, itu kena faham. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, kita akan terus bertanya, adakah ini bermakna kita mahu keluar dari Malaysia? Tidak. Bukan. Ini bukan soal keluar, ini soal keadilan dalam persekutuan. Ya? Kita hanya mahu persekutuan Malaysia yang benar-benar federal. Ya? Mengamalkan sistem federalisme. Bukan unitary di mana putera memegang semua kuasa. Rakyat Sabah, Sarawak mahu hak mereka dihormati. Hak pendidikan, agama yang dijamin dalam ma 63 Hak ekonomi dan sumber asli eh, ha? hak bahasa, budaya dan immigration ini bukan anti Malaysia, ini pro keadilan untuk Malaysia yang sebenarnya. Apakah ini bermakna dengan isu proksi sementara semenanjung dalam PRN Sabah akan datang? Bagaimana isu itu? Eh? Ha? Ada yang orang cakap mengenai proksi, calon proksi daripada semenanjung dan sebagainya. Inilah yang merisaukan isu Sabah, kuasa Sabahan akan menjadi nadi kempen politik utama. Tetapi di sebalik slogan itu, kita harus berhati-hati kerana ramai calon sebenarnya adalah proksi parti besar dari semenanjung. Rakyat perlu bertanya, adakah calon ini benar-benar memperjuangkan hak Sabah atau hanya menjadi lanjutan kuasa pusat di negeri kita sendiri? Ya. Kita tidak boleh lagi biarkan perjuangan misal KDMR, Kedazan, Dusun, Murut, Lugusan, Bajau atau Suluk ditunggang oleh parti-parti yang tidak berpijak pada tanah Sabah. Jadi, apa yang perlu kita lakukan oleh wakil rakyat Sabah dan Sarawak? Pertama, bentangkan usul rasmi di parlimen, wilayah pun kalah Kekalahan di kertas bukan kekalahan di sejarah. Kedua, tubuhkan kokus bersama antara wakil Sabah dan Sarawak untuk memperjuangkan tafsiran semula MN63. Jika perlu, rujuk kepada pakar undang-undang antarabangsa. Ketiga, bina naratif bersama rakyat supaya rakyat faham ini bukan retorik politik tetapi soal meruah dan kedaulatan nenek moyang kita. Tuan-tuan dan puan-puan, eh, kita mungkin tidak cukup bilangan undi, tetapi kita ada kebenaran sejarah. Kita mungkin kecil di Dewan Rakyat, tapi suara kita besar di hati rakyat Borneo. Dan ingatlah, Malaysian Agreement 1963 bukan dokumen mati, ia adalah janji hidup antara tiga bangsa yang berjanji membentuk satu negara. Jika janji itu diingkari, maka persekutuan itu sudah kehilangan maknanya. Kita tidak minta lebih. Kita hanya menuntut apa yang dijanjikan. Ya? Kerana Sabah dan Sarawak tidak pernah menyerahkan kedaulatannya. Kita hanya meminjam kepercayaan. Sila like, subscribe, share dan komen.